Isai Umar. Ya Muhammad Datuk Azhar bin Abdul Hamid, penasihat undang-undang negeri dari Bahagia Datin Wan Naimah binti Wan Dao. Ya Muhammad Datuk Haji Zainal Abidin Yusuf, pegawai keluarga negeri dari Bahagia Tuan Raida binti Muhammad Sarif. Ya Muhammad Ustaz Arifin bin Rahman, pengurusi Kedah Kuasa Inggris Sambutan Hari Kebangsaan 2019 Rekat Negeri Terengganu Darul Iman. Yang berhormat Dr. Haji Al-Yasmin Razak, pengurusi Kota Kuasa Perumahan Belajar Tempatan Kesihatan dan Alam Sekitar, rangka pengurusi Kota Kuasa Negeri Perarakan dan Pembarisan Sambutan Hari Kebangsaan 2019 dan Puan Fatimah Pensi Umar. Yang berhormat Ahli Majlis Musyawarah dan Negeri dan Isteri, Ayah yang berhormat dan Isteri, Yang Bahagia Kasri dan Datuk-Datuk Puan, adik-adik yang berkuasa induk, sambutan Hari Kebangsaan Perikat Negeri Terengganu 2019, Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Komisen dan Kepala Perarakan, yang dikutukan pada kami dia, seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan perhadirin yang dihormati sekalian. Majlis merakamkan ucapan selamat datang dan terima kasih serta mengadakan kehadiran yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudi bin Mokhtar, Menteri Besar Terengganu Darul Iman, dan yang amat berbahagia Tuan Seri Tuan Faizah binti Tuan Abdul Rahman, Kerajaan Perbalisan dan Perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan Perikat Negeri Terengganu Darul Iman 2019 di Skandar Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Tuan Terengganu. Dan kepada semua diri diputan tuan-tuan dan puan-puan perhadirin yang berhormati sekalian, yang majlis juga berangkatkan ucapan selamat datang dan terima kasih. Yang maha hormat Datuk Seri perhadirin yang berhormati sekalian, bolehkan aku berhadir pada pagi ini penjelahan jalur kemilang yang maha hormat Menteri Terengganu. Majlis mempersilakan yang maha hormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudi bin Mokhtar, Menteri Terengganu dan Iman, menjelaskan jalur kemilang kepada Yang Berhormat Ustaz Arifin bin Rahman, pengurusi Kota Kuasa Induk sambutan Hari Kebangsaan, dan diserahkan kepada anggota pasukan simpanan Tentera Udara Malaysia untuk dinaikkan. Dipersilakan.